Mengambil kira maklum balas ramai, Kementerian Kewangan berkompromi dengan meningkatkan nilai ambang cukai jualan dan perkhidmatan SST bagi semua premis makanan termasuk restoran nasi kandar dan kedai kopi daripada RM500,000 kepada 1.5 juta ringgit setahun. Bagaimanapun, masih ada pengusaha makanan tidak berpuas hati dengan keputusan tersebut dengan alasan ia menimbulkan ekosistem tidak seimbang. Peningkatan nilai ambang itu bagi memastikan tidak berlaku sebarang kenaikan harga makanan di semua restoran dan kedai kopi. Namun, apabila saya bertemu dengan pengusaha restoran Nasi Kandar Muhammad Yassin, iaitu Maman Azlan Muhammad Jalaluddin, ini reaksinya. Kami yang meniaga terlampau lama di kawasan ini, contohnya kami dah meniaga lebih kurang 50 tahun di kawasan ini. Jadi tentulah nilai jualan, bukannya nilai untung, nilai jualan kami dah melebihi 1.5 juta setahun. Jadi kami ini menjadi mangsa yang sistemnya tidak berbeza dengan GST. Kami pun terpaksa collect juga. Macam apa sebelum ni lah, keadaan sebelum telah berulang. Selepas 3 bulan bercuti telah kembali. Peniaga nak ambil kesempatan tu agak mustahil lah. Sebenarnya kami yang menanggung beban. Selepas 3 bulan berehat, dah sistem dah kena kena downgrade balik kepada sistem normal. Sekarang kena pula tambah baik. Tambahnya, ada pihak yang cuba melakukan strategi murahan bagi menyalakan industri restoran itu dalam peningkatan harga makanan. Ini pula pandangan Presiden Persatuan Pemilik Kedai Kopi Malaysia Singapura, Dato Ho Sumong, yang saya hubungi. Kami berharap restoran ini akan dinaikkan ke 3 juta sebab tujuan kerajaan ialah merengankan beban rakyat selata. Jadi kami ini, pelanggan kami ini adalah dari golongan yang sederhana, pendapatannya sederhana dan rendah. Jadi kalau threshold ini dinaikkan ke 3 juta, semua kedai kopitiam ini yang tradisional ini tidak perlu memungut cukai. Kira-kira 70% restoran makanan dan 20% kedai kopitiam di Malaysia dikenakan SST. Bagaimana pula pandangan pengguna berkenaan isu ini? SST ke GST ke, saya tak kisah membayar. Yang penting macam mana kerajaan belanjakan balik duit itu pada kita, itu saja. Lebih baiklah daripada GST. Baru lagi tak banyak perubahan. Indirectly, mungkin kita rasa tak berbeban to some individuals, tapi to some individuals maybe it has a direct effect lah, kan, benda-benda tu. Tapi as long as the SST is being used for other benefits for the people, for the rakyat, I think it's fair lah. Pengusaha restoran dan kedai kopi berharap kerajaan mengecualikan SST bagi industri itu agar dapat menyediakan perkhidmatan tanpa membebankan rakyat.